Hikmah diulang 2 kali sehingga memeningkan imam. Dia ada 3 sebab. Okey, dia ada 3 sebab. La a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Saya nak tanyalah, kalau surah ini hanya 4 ayat dan tak perlu ulang 2 kali untuk jimatkan ruang, still boleh faham tak? Sampai maksud tak? Sampai maksud tak? Sampailah. Saya tidak akan menyembah apa yang kalian sedang sembah. Ayat 2. Dan kalian tidak sembah apa yang saya sembah. Ayat 3. Dah clear belum? Saya tak akan sembah apa yang kalian sembah. Sebagaimana kalian tak akan sembah apa yang saya sembah. Saya sembah Allah, takkan saya nak sembah berhala macam kalian. Kalian sembah berhala, takkan kalian nak sembah Allah yang saya sembah tanpa syirik. Jadi kat situ dah clear kan? Tetapi Quran mendatangkan apa yang disebut sebagai pengulangan. Maka timbul soalan, kenapa perlu ulang? Okey. Yang pertama sekali adalah kerana abdun itu ada 2 makna. So diulang 2 kali. Kerana kali pertama ia disebut, ia bermaksud sembah. Kali kedua ia disebut, ia bermaksud pengabdian. Tuan-tuan kata, iyyaka na'bud. Apa terjemahan anda? Kepadamu saya. Sila lihat terjemahan anda, apa dia? No, bukan iyyaka nasta'in, iyyaka na'bud. Kepadamu saya sembah, kan? Okey, bila bunyi sembah, apa dalam fikiran anda? Apa definisi sembah? Solat lain lah. Sembah ni adalah anda melakukan ibadat tertentu pada waktu tertentu di tempat tertentu. Setuju? Apa yang hari ini sebut sebagai ritual. Ya, very dipanggil official. Dia ada waktu-waktu dia dan ada masa-masa dia. So itulah definisi sembah. Ya, ataupun abd, ibadat. Ya, dalam orang-orang Arab. Tetapi rupa-rupanya Quran datang dengan definisi hamba yang lebih komprehensif. Definisi abdun. Abdun bukan hanya menyembah Allah pada waktu-waktu tertentu, tetapi seluruh waktu. Bukan hanya di lokasi-lokasi tertentu, tapi seluruh lokasi. Kerana apa? Kerana hamba, bagi orang Arab, kalau anda ada hamba tu, kalau dia tak buat kerja, dia makan, dia minum, dia ada waktu rehat. Tapi dia masih berstatus hamba ke tidak? Walaupun dia makan, walaupun dia minum. Dia kekal hamba. Hamba kepada Umayyah, hamba kepada Abu Jahal contohnya. Walaupun dia makan, walaupun dia minum, kita nampak dia bebas sekejap, tapi dia still adalah hamba. Lepas ni dia kena buat kerja balik. Ya? Jadi nampak ya, Islam datang dengan menegaskan, ini bukan sekadar soal menyembah Allah yang esa, tetapi kesan menyembah Allah pada seluruh kehidupan. Lepas tu Tok Guni Aziz, Allah yarham, lebih suka terjemahkan sebagai, kepadamu kami mengabdikan diri. Dan bukannya kepadamu kami menyembah. Karena menyembah ini seperti adanya sekular. Waktu-waktu tertentu untuk Allah, waktu-waktu tertentu ya keduniaan. Dan tak peduli siapa Tuhan. Gambar ini mungkin boleh membantu. Orang Quraisy, ya benar, mereka menyembah, kalau ditanya, mereka jawab apa? Kau sembah siapa ni? Mereka sembah Allah, puan. Betul. Ini dirakamkan dalam Quran. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Mereka kata Allah. Mereka sembah Allah. Tetapi isunya adalah depa ada masalah pada dua-dua ni sekali. Bersama dengan Allah tu depa letak siapa? So apa yang mereka sembah pada waktu tertentu
di lokasi tertentu berhala. Yang kedua pun saya sebut tadi, kesan ibadat itu pada kehidupan, di mana mereka melakukan apa yang Al-Ma'un telah terangkan. Perangai diorang yang menunjukkan mereka bukan hamba sebenarnya. Mereka sembah pun ada masalah, dan perhambaan mereka pun ada masalah. Sebab inilah Quraisy yang enggan memberi hak kepada anak yatim dalam suratul Ma'un. Inilah Quraisy yang tidak menjadi hamba Allah dengan membunuh anak perempuan. Inilah Quraisy yang tidak menjadi hamba Allah kerana tidak memberi makan kepada orang yang susah. Inilah Quraisy yang tidak menjadi hamba Allah kerana tidak memberikan keadilan. Inilah Quraisy yadu'ul yatim. Tuan-tuan tahu tak yadu'u? Yadu'u tu maksudnya apa? Suratul Ma'un tadi kan ada perkataan yadu'ul kan? Boleh buat nota sikit, surah 52 ayat 13 pada yadu'u itu. Surah 52 ayat 13 surah At-Tur, tuan-tuan boleh belik balik nanti. Tetapi ayat 2 suratul Ma'un bermaksud tolak. Tuan-tuan pernah tolak orang tak? Anda lalu ada anak yatim kat situ, barangkali meminta pertolongan, dan anda pergi tolak dia. Itu maksud yadu'u. Ataupun dia datang minta sedekah pada anda tolak dia. Ini maksud yadu'u. Dan kalau dalam surah saya mention tadi, yauma yuda'una ilan nar, adalah ditolak untuk masuk ke lembah dan lubang neraka. Ni orang yang tolak anak yatim ni, Allah Ta'ala akan jadikan mereka nanti ditolak masuk ke dalam lubang kehinaan. Kerana dulu antara mereka ada yang tolak anak-anak ini masuk ke dalam lubang. Jatuh sakit. Ni kasar tak kasar tuan-tuan? Betapa cara mereka pandang anak-anak yatim ini adalah, kalau tolak ni maksudnya jijik, tahu tak? Ya, perkataan tadi ke? Tolak. Kalau berdasarkan bahasa dan tafsir, begitulah dia maksud tolak. Ya? Kata-kata dia lumazah-humazah tadi tu. Tetapi kita boleh faham, bila anda tolak ke tepi, itu maknanya benda tu sampah. Dia tak bernilai, jijik. Tepi! Gitu. Nampak tu? Jadi, is this hamba Allah? Now we learn something. Ibadat bukan hanya solat. Ibadat juga adalah akhlak. Pahala bukan hanya diraih di surau dan masjid. Pahala juga adalah apa yang kamu keluar daripada mulutmu dan bagaimana tanganmu bertindak. Dosa pahala boleh datang. Ya. Jadi kerana abdun itu ada dua maksud, sembah dan hamba, pengabdian, maka diulang dua kali. Seolah-olah dia akan jadi macam ni. Ya. Ayat 2 hingga 3, saya menyembah Allah, apa yang kalian tak sembah. Sebab kalian kata, kalian klaim kalian sembah Allah, tapi pasal apa ada berhala? Lepas tu ayat yang ketiga, dan kalian tidak menyembah apa yang saya sembah. Iaitulah kalian menyembah dengan sekutu dan saya menyembah Allah yang esa. Yang 4-5 pula menyentuh abdun yang mana pula? Menyentuh abdun dari sudut saya adalah hamba Allah dan tidak sebagaimana kalian punya konsep kehambaan. Sebagaimana kalian punya konsep kehambaan bukanlah konsep kehambaan saya. Ya, kalian berkasar, berkeras, tetapi itu bukan sikap hamba Allah pada kami orang-orang Islam. Itu adalah sudut yang pertama. Hikmah ulang dua kali sebab ada dua makna.